Like, comment, and subscribe. And subscribe. Okay, geng, alhamdulillah dah sampai, geng. Ha. So, macam mana kita punya ride hari ni? Brother Syazwan kita? Sangat-sangat menyeronok. Dah kenal kita? Sangat menggiurkan. Menggiurkan. So, kawasan camping dia nice. Hari ni tak ramai orang ah. Mungkin orang habiskan cuti kat tempat lain kan. So, ni pondok kita untuk hari ni sampai petang. So, turun je bawah, terus sampai dekat sungai. Sungai dia cetek-cetek je, geng. Nice lah. Ayok budak-budak mandi, seronok, geng. Tempat BBQ pun ada, tapi ini dia kena sewa kot, tak silap aku. Kita nak makan dulu. Perut pun sudah lapar. So, jom. Sambung nanti. Okay, geng. Settle makan nampak ni. Nak tengok manusia yang kekenyangan. Kenyang plus mengantuk. Inilah dia ni. Okay, so alhamdulillah kat sini okey. Dekat sini aku boleh cakap selesa, bersih. Dia punya kawasan campsite ni pun bersih. Ada kucing-kucing, nampak kucing-kucing. Kucing-kucing. Sini. Oi, kucing ni gebu-gebu. Itu dia. Okey. So, hari ni tak ramai ah. Minggu ni tak ramai. Boleh dikatakan tak ramai ah. Sungai pun ada kosong-kosong. Boleh masuk. So, jom kita mandi dulu. Menyejukkan diri dulu. Let's jom. Kita masuk sungai. Kita punya pondok kat atas tu. Okey. Dekat atas tu. So, sungai dia cetek ah. Paras-paras. Tutup aku. Arus dia pun boleh tahan, deras juga ni kan. Tahan deras juga. Nice tak kalau buat water tubing daripada sana, ujung sana sampai sana. Oh, best. So, jom aku nak mandi dulu. Lagi kita sambung. Okay, geng. So jom kita off road lain, off road dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Jalan lu. Kenapa kau jalan lu? Okay, so belah sini pun ada campsite ya, kiri dan kanan. Ni pun bawah teratak tu alang lah. So jom kita overall, geng. Yeah. Ni tanah perkuburan. Kubur pak, insaf sekejap. Tumpang lalu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Beri salam dulu. Ha ha ha.
Mana jalan? Mana jalannya? Reda saja. Reda saja. Ui. So, kita orang tak tahu jalan sebenarnya ni. Ha, so memang rendah sajalah. Katanya banyak simpang-simpang. Ini jalan ATV ya. Ha, so naik bukit selamba mat. Naik bukit selamba. Okey. Ha, tukar. Jalan. Aku belakang pula. Jalan dia agak challenging. Dia ada simen-simen ni, tapi simen-simen ni dia dah apa orang kata lepecah-pecah dah. Ui, tinggi mat. Try lu. 1, 2, 3. Oh. Oh, selamba mat dia naik. Woo. Selamba dia naik. Jalan suka-suka juga kan. Nak kena tengok kiri kanan ni ada apa supaya kita cam jalan ni. Okey, aku nampak penanda kalau kuning. So harap-harap betul lah jalan ni kan. InsyaAllah. Dia main cabang ke? Cabang. Okey, so kita jumpa dengan abang 4x4. Dia ajak kita pergi campsite belakang tu. Yeah, steady lah. Gear 2 pun boleh naik lah, geng. Kan? Selamba. Jalan offroad memang dia punya ni lah. Wah, tak running eh. Abang 4x4 bawa kita jalan-jalan hari ni. Terima kasih bang. Kami tak tahu jalan. Oi, selamba. Selamba Roy. Oi, mana dia pusing. Ui, macam ni lah cikgu-cikgu di Sabah Sarawak merasai. Yang viral baru ni tu kan. Oi. Selamba Roy. Memang selamba lah motor ni. Dia punya suspension depan dan belakang ni. Ui, sedap wey. Nak-nak pula dia punya seat ni kan. Selesa. Tak kebah bontot langsung. Oh, jangan yang turun.
Woo. Selamba coy. Aku mah relax eh. Guna agak diri kan. Tapi kasap kelicin. Syazwan ingin mendapatkan footage. Yeah. Woo. Oi, steady lah motor ni. Oi, jauh juga ni ke dalam ni. Licin hujan buat ni. Oi, selambalah dia turun naik turun naik dia punya fork depan ni. Malu ke gitu? Yeah, steady. Jangan sampai ni. Oh, mantap. Weh, gimana itu? Ha? Ha, tu lah. Gimana itu? Boleh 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 melintas ke? Boleh ke? Ya, tengok. Tengok-tengok dia orang jap. Hai. Hey!